rancangan dari seluruh dunia. Ai, ai, Chef. Dengan pembantu bertopeng muka. Ai, ai, Chef. Kalau dah sedia, mari kita mula. Ai, ai, Chef. Mari kita mula. Ai, ai, Chef. Inilah hos Ai Chef, Kak Fazlina Aziz. Apa khabar Singapura? Selamat datang kepada adik-adik dan semua penonton ke rancangan Ai Chef. Rancangan yang penuh dengan kehebatan, kejutan dan debaran. Dalam Ai Chef, dua chef cilik akan menyahut cabaran untuk menonjolkan bakat memasak. Baiklah, dan kini saya akan memperkenalkan chef yang pertama, iaitu chef cilik Aidan Irfan. Dan seterusnya, saya memperkenalkan chef cilik yang kedua yang namanya hampir sama, iaitu chef cilik putra Nur Muhammad Irfan. Jadi adakah anda sudah bersedia untuk bertarung di medan makan pula? Sudah. Kalau penonton nak tahu, kedua-dua chef cilik kita ada satu lagi tugasan. Mereka akan menjadi bos kepada pembantu chef yang merupakan personaliti misteri yang popular di Singapura. Chef-chef cilik kita harus bijak untuk mengorek rahsia dan meneka dengan tepat siapakah mereka. Kerana pembantu chef mereka akan tampil dengan memakai topeng. Kini saya akan memperkenalkan personaliti misteri pertama kita, iaitu Harimau Pantas. Saya rasa dia amat kelakar. Aksi-aksinya betul-betul macam harimau. Saya rasa dia pelakon atau pelawak. Terperanjat saya. Seterusnya, saya menjemput personaliti misteri yang kedua, Kakak Gajah Comel. Saya rasa kakak gajah ni macam pemalu tetapi memang comel. Siapa dia ni ya? Penonton nampak tak gaya fashion saya pada hari ini? Saya memakai merah dan putih dengan semangat patriotisme. Tema pada minggu ini adalah sarapan kegemaran Singapura. Menu sarapan di Singapura ini kaya dengan kepelbagaian jenis dan rasa kerana negara ini ada pelbagai kaum. Jadi ada macam-macam pilihan sarapan tempatan yang boleh kita nikmati. Tapi sebelum itu, saya akan mengundang pasangan hos Ai Chef saya. Beliau merupakan seorang chef, mentor, juri dan juga tukang pemerhati. Wah, banyak betul title beliau ya. Saya mengundang Chef Mus. Untuk menjadi seorang chef yang hebat, kita bukan hanya perlu pandai mencipta resepi, tapi kita harus juga bijak menguruskan masa dan hidangan perlu kreatif. Chef cilik semua, sudahkah anda bersedia untuk cabaran siapa cepat, dia dapat? Chef cilik, nampak tak apa yang telah tersedia di atas kaunter anda? Epok-epok. Betul. Aidan dan Putra harus membuat tocang menawan. Tocang menawan? Epok-epok tersedia sudah diisi dengan inti, tetapi perlu dilengkapi dengan lipatan di bahagian tepi kulitnya. Kaedah ini dipanggil klip. Dalam masa 5 minit, chef cilik kita harus menyediakan seberapa banyak epok-epok dengan kualiti klim yang cantik dan rapi. Peserta akan diadili dengan kuantiti dan juga kualiti hasil mereka. Pemenang akan dapat memilih personaliti yang manakah yang mereka inginkan untuk menjadi pembantu mereka untuk cabaran seterusnya. Cabaran anda bermula sekarang. Aidan, Putera. Jangan takut, lawan. Apabila Chef Mus contohkan bagaimana untuk membuat epok-epok itu, saya rasa macam amat senang.
Tapi bila saya cuba untuk buat, susah juga. Nenek saya pernah ajar kan triknya untuk lipat epok-epok ni. You kena picit. Kasi dia cantik-cantik gitu. Para peserta, tinggal 3 minit lagi ya. Putra, jawab Putra. Sesiapa yang menjadi juara kan untuk pusingan ini, saya rasa anda harus pilih saya. Pilih saya. Memang terror lah mereka klaim epok-epok tu. Okey, para peserta, anda tinggal 1 minit lagi. Bukan senang sebenarnya untuk kelim epok-epok ya. Dia kalau cubit baru adunannya melekat. Jadi bila kita goreng, intinya tidak terkeluar. Come on Aidan, anda boleh lakukannya. Cantik-cantik kan? 5, 4, 3, 2, 1. Masa pun sudah tamat, diminta semua peserta berhenti. Jadi bagaimana Chef Mus, kita mulakan dengan Aidan. Walaupun anda dapat 6 biji epok-epok, tetapi dari segi kelimnya, kualitinya kurang kemas. Putra pula dia dapat membuat 5 biji epok-epok, tetapi dari segi rapi, dari segi kelimnya lebih kemas dan lebih rapi. Jadi Chef Mus, telahkah anda memilih siapakah pemenangnya? Menangnya ialah Cukup. Nanti dulu. Sebelum kita mengumumkan siapakah pemenangnya, kita berehat sebentar dan kembali lagi selepas ini dalam Ai Chef. Ai, Chef. Sebentar tadi, kedua-dua chef cilik bertarung melengkapkan epok-epok dengan teknik klim yang baik untuk menghasilkan jumlah terbanyak. Baiklah Chef Mus, siapakah pemenang pusingan? Siapa cepat, dia dapat. pemenangnya ialah Chef Cilik Putra. Tahniah Putra. Jadi selaku pemenang, anda sekarang dapat memilih personaliti misteri manakah yang akan menjadi pembantu anda untuk cabaran seterusnya. Adakah harimau pantas ataupun gajah comel? Awak patut pilih saya sebab saya rajin. Jangan risau, saya biasa di dapur. Ya. Awak ingat awak sudah masuk dapur? Saya pun biasa masuk dapur. Dan baru-baru ini juga, saya sudah bekerja sama dengan chef-chef yang bertauliah di Singapura. Yo. Jadi bagaimana Putra, siapakah pilihan anda? Pilihan saya ialah harimau pantas. Wah, syabas harimau pantas. Saya rasa bangga kerana dipilih. Kita akan terus membuktikan bahawa kitalah yang terbaik. Ya. Bagaimana pula dengan awak? Jangan pandang saya gajah. Walaupun saya lambat tapi saya tekun dan saya akan pastikan Aidan tidak akan kalah. Ya, Aidan? Baiklah, Ai Chef akan diteruskan dengan pusingan yang dinanti-nantikan, iaitu cabaran Terlazat Terhebat. Jadi, apakah resepi yang telah dipilih hari ini, Chef Mus? Resepi kali ini tentunya sarapan kegemaran rakyat Singapura, iaitu nasi lemak. Nasi lemak ini mempunyai kombinasi bahan-bahan yang menarik kerana rasanya yang manis dan pedas daripada sambal, timun yang menyegarkan, keranggupan kacang dan ikan bilis serta nasi yang harum. Ini menjadikan teksturnya pelbagai dan tidak menjemukan. Aidan dan Putra pernah masak nasi lemak tak? Tak. Harimau dan gajah pula? Mestilah tak pernah. Saya makan daging lah. Mana makan sambal? Gajah pula? Pernah. Tapi tak sedap. Aidan dan Putra, jangan khawatir ya. Saya harap mereka akan cuba sedaya upayalah untuk menolong anda ya. Baiklah, dalam masa 1 jam 30 minit, chef-chef cilik perlu mempersembahkan hidangan yang memukau. Masakan yang paling sedap dan dekorasi yang paling cantik akan dipilih sebagai pemenang. Pemenang bagi cabaran terlazat terhebat akan membawa pulang pakej makan tengah hari atau malam, peralatan dapur,
Baucer pembelian bahan-bahan masakan dan juga alat permainan yang kesemuanya bernilai lebih dari $500. Tempat kedua juga tidak pulang dengan tangan kosong. Hadiah-hadiahnya merupakan peralatan dapur, baucer pembelian bahan-bahan masakan dan alat permainan. Kesemuanya bernilai lebih dari $200. Selain daripada itu, kedua-dua chef cilik harus bijak menjongkil pembayang daripada pembantu mereka untuk meneka siapakah di sebalik topeng tersebut. Bagi peserta yang berjaya meneka personality misteri pula, mereka akan menerima baucer pembelian alat permainan, tiket masuk ke taman bertema atau tiket menunggang ATV. Baiklah, nampaknya bahan-bahan dan resepi semuanya sudah tersedia. Para peserta, cabaran anda bermula dari sekarang. Okey, bahan untuk nasi lemak adalah 2 cawan beras. You bilang I bila nak berhenti. Okey. Okey, lepas tu masukkan santan Abang Harimau, saya mau abang buat sambal tumis. Saya akan buat nasi. Okey. Jujur Kak Aidan, tadi kalau awak ada pilihan, awak pilih saya ke awak pilih harimau? Jujur. Pilih kamu lah. Oh! Dengan itu saya masak dengan betul lagi Tak selalu ya nampak harimau masak sambal. Ya, betul. Itulah. Saya pun pertama kali nampak diri saya memasak sambal. Gajah kerja memang gini. Kenapa Chef? Gigi dia dah tak berkeluarkan Chef. Abang Harimau berapa tahun? Umur saya lingkungan 40 hingga 45. Abang Harimau kerja sebagai apa? Saya seorang pelakon. Boleh bagi contoh tak? Abang Harimau pelakon cerita apa? Kelakar apa tanya saya macam itu? Takkan saya nak bilang jawapannya. Tapi untuk pengetahuan semua, saya pernah berlakon dalam drama Kaki Bola. Chef Putra dan Harimau. Awak berdua sedang buat apa ni sekarang? Tengah buat sambal. Okey, awak ada letak ikan bilis tak sedikit? Ikan bilis. Ikan bilis tu dah goreng. Awak goreng dan awak ketepikan saja. Okey, sebenarnya saya nak kongsi satu tip. Kalau nak buat sambal kita lagi sedap, kita boleh kisarkan kita punya ikan bilis. Jadi rasanya apa orang putih kata umami. Okey, awak ni gaul-gaul sambal awak. Tunggu sampai bila nak masak ni? Sambal dia merah macam gini tapi nak kena tunggu sedikit. Tunggu sikit. Tunggu macam Pecah minyak. Pecah minyak. Betul. Dan warnanya agak gelap sedikit ya. Betul. Jangan lupa dah masak rasa cukup garam ke, cukup gula ke apa ya. Okay. All the best. Terima kasih, Chef. Baiklah, para peserta, anda ada 45 minit sahaja lagi. You nak saya cek nasi? Nak gaul kan? Gaul Bila saya cek nasi tu, dia jadi macam kering dan kurang air. Chef, saya nak tanya, nasi ni bawah dia macam ada karat-karat Macam burn-burn gitu. Okey ke? Dengan tema sarapan kegemaran Singapura, dua chef cilik AI Chef bersama pembantu misteri sedang berentap untuk memasak nasi lemak paling lezat, paling hebat. Kak Ajar ni pelakon. Kadang-kadang pelakon, kadang-kadang pengacara. Kak Ajar, adakah moto kamu brief and conquer? Bukan. Bukan? Moto saya lain. Saya punya moto dalam kehidupan adalah go je. Kalau tak sedap pun go je. Go je. Dah tahu dah. sekarang baru boleh potong bawang. Wah, bismillah. Baguslah Putra ni. Sedap ni Chef Putra. Wah. Bagaimana situasinya sekarang ya? Saya ada mendengar tadi bahawa nasi awak telah terhangus sedikit. Bagaimana, Head Chef? Tak apa, seperti Kak Ajar cakap, go je.
go sahaja. Kita pergi sahaja maksudnya ya. Jadi bagaimana dengan sambalnya pula? Jujur kata, Aha. saya tak bagus masak sambal. Jadi chef cakap kasih gelap, saya tunggulah dia gelap. Hey chef, tengok okey tak? Okeylah. Sementara menunggu, ibu saya pernah mengajar saya macam mana untuk kasih timun tu nampak ada macam pattern-pattern. Jadi nampak cantik ya, Chef? Mm-mm. Ini satu benda yang baru saya belajar. Nampak tak? Dia macam ada pattern-pattern ni. Itu yang buat nampak lagi selera untuk kita makan kan? Chef rasa chef kenal tak saya siapa? Saya rasa saya kenal tapi kurang pasti. Sejujurnya ramai kenal saya dengan gaya ketawa saya. Kenapa Aiden tak kenal saya? Okey, para peserta. Anda hanya tinggal 15 minit lagi. 15 minit. Saya nak rasa sikit lah sambal awak ni nampak macam cantik. Kenapa awak Boleh saya rasa awak punya sambal? Baiklah, terima kasih. Kita punya sambal lagi sedap. Sambal kita lagi sedap. Baiklah, nampaknya mereka hanya tinggal 2 minit sahaja lagi ya, Chef. Jadi bagaimana setakat ini? Apakah pandangan Chef tentang masakan mereka? Boleh tahan? Tak nampak macam kanak-kanak yang buat. Tapi kita tengoklah macam mana nanti. Okey, lagi 1 minit 30 saat. Boleh taruh ikan bilis. 5, 4, 3, 2, 1. Angkat tangan semua kerana masa sudah tamat. Ini nasi lemak bibiknya kerana bibik saya memberi dorongan kepada saya untuk membuat nasi lemak ini. Okey, penampilannya nampak menarik ya. Okey, saya nak tanya, kenapa awak letak daun di bawah dan juga daun di atas ni? Itu kerana minyaknya tidak serap kepada nasi. Sambalnya nampak, warnanya nampak cantik ya. Saya amat terkejut kerana saya nampak sambalnya sedikit saja tetapi rasanya cukup padat, cukup manis dan cukup pedasnya. Nasinya pula agak kering sedikit. Tapi chef, kita memang ala-ala Indonesia je, dia kering-kering sikit. Kering-kering sedikit kan? Kira-kira ada kan? Betul. Aja dah, aja. Saya nak tanya Indonesia sebelah mana ya nasi lemak Mungkin kering-kering? sebelah bibi mana sebelah bibi? Tapi walau bagaimanapun percubaan yang amat baik. Ya, berikan tepukan lah. Kini kita teruskan pula dengan Chef Putra. Ini nasi lemak PNMI, Putra Nur Muhammad Irfan. Ini saya dan ibu saya memasak, hidangkan kepada keluarga saya. Timun ni saya buat pattern. Saya nampak corak-corak ni di sini. Yang paling penting sekali kerana harimau telah tolong saya. Ini telinga dia. Yang ini, comel. Okey. Okey, Chef Putra dan Harimau. Okey, sambal awak agak unik kerana awak menambahkan hirisan bawang. Hirisan bawang itu dapat menambahkan sedikit kemanisan kepada sambal anda. Jadi saya rasa dari segi itu awak kreatiflah. Dan tentang nasi awak pula, cukup masinnya dan nasinya sebenarnya lembut. Jadi syabaslah. Sebelum kami mengumumkan pemenangnya, saya ingin bertanya kepada anda, Chef Mus, mengapakah hidangan Chef Cilik ini menjadi pilihan anda? Chef Cilik ini dan pembantunya dapat menghasilkan nasi yang cukup lazat dan sambal yang cukup manis dan cukup masin. Jadi rasanya seimbang. Untuk itu, pemenangnya ialah Hati saya berdebar-debar, tapi saya dah buat yang terbaik. Chef Cilik Putra. Saya berasa sungguh gembira kerana saya telah memberikan penuh semangat untuk membuat sambal tumis dan nasi itu. Tahniah Putra dan Harimau.
Baiklah, kini tiba masanya yang kami telah nanti-nantikan, iaitu kami akan mengumumkan siapakah personaliti misteri di sebalik topeng-topeng ini. Dan sekiranya Aidan dan Putra dapat meneka dengan betul, mereka akan membawa pulang hadiah dari cabaran bonus ini. Baik, saya akan bertanyakan kepada Aidan dahulu. Siapakah personaliti misteri yang menjadi pembantu anda tadi? Saya rasa ya Farhana Nur. Farhana Nur. Baiklah, mari kita saksikan betul atau salah. Buka, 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 buka. Betul! Baiklah, kini giliran Chef Putra pula. Putra, siapakah anda rasa di sebalik topeng harimau pantas ini? Saya rasa harimau pantas ialah Fir Rahman. Mari kita saksikan. Buka, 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 buka. Wow! Itu dia Fir Rahman. Tahniah Putra kerana telah meneka dengan tepat. Fir Rahman, cuba ceritakan sikit pengalaman anda memakai topeng sewaktu memasak. Okey, bagi saya, topeng ni okey je. Tapi disebabkan lubang matanya agak jauh, pada suatu masa kita kena pakai satu. Kita tak boleh pakai dua-dua. Jadi itu yang masa nanti kita akan tengok macam ini. Farhana pula, bagaimanakah pengalaman anda dapat bekerja sama dengan seorang chef cilik? Saya rasa macam malu sedikit sebab dia lebih berpengalaman daripada saya. Saya bila 12 tahun tu apa yang saya sedang buat? Saya masih main bawah blok. Betul. Tak ada nak masuk dapur. Jadi saya agak malu sedikit. Tapi terima kasih Aidan, anda mengajari saya sesuatu yang baru hari ini. Terima kasih Farhana. Dan tak semestinya anda cilik, anda tidak boleh memasak. Betul tak Aidan dan Putra? Betul. Dengan itu, rancangan Ai Chef berakhir di sini. Penonton boleh mengirimkan kiriman media sosial anda dengan hashtag Ai Chef. Jangan lupa temu janji kita di episod seterusnya dengan cabaran yang lebih menarik, chef-chef cilik dan personality misteri yang lain. Ingat adik-adik dan penonton, walaupun masakan kita kurang memuaskan, tetapi keikhlasan dan kesungguhan itu ialah resepi asli yang lebih dimahukan. Dengan itu, kami mengucapkan selamat tinggal dan jumpa lagi di dalam Ai Chef. Masakan hari ini